Gabungan Pelajar Melayu Semenanjung GPMS Kedah menggesa kerajaan khususnya Kementerian Pendidikan mengkaji secara serius cadangan untuk mewujudkan sekolah satu aliran. Pada pandangan mereka, pelaksanaan sekolah satu aliran perlu disegerakan kerana ia dapat menyepadupadukan rakyat berbilang kaum dalam jangka masa panjang serta selaras dengan penyata Razak 1956 dan dasar pendidikan kebangsaan. Pengerusi GPMS Kedah Syamsul Baha Abdul Rani berkata cadangan mewujudkan sekolah satu aliran juga selaras dengan perkara 152 Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan bahasa kebangsaan ialah bahasa Melayu. Justeru dengan penubuhan tersebut, ia dapat mengukuhkan bahasa Melayu dan menjadi medium utama pembelajaran dan komunikasi di sekolah tanpa mengetepikan bahasa lain. GPMS Negeri Kedah juga percaya pengwujudan sekolah-sekolah ini tidak akan menjejaskan bangsa-bangsa lain, waima bahasa-bahasa lain, kerana bahasa-bahasa lain boleh diajar di sekolah satu aliran ini. Bercakap kepada media di Kompleks Pemikir Melayu Kedah di Alustar, Syamsul Baha turut mencadangkan penubuhan satu jawatankuasa khas bagi mengkaji dan memperhalusi cadangan penubuhan sekolah satu aliran. Jawatankuasa tersebut perlu dianggotai tokoh-tokoh akademik, pemimpin politik dan pertubuhan, bukan kerajaan NGO.